Assalamualaikum dan salam sejahtera. Teruskan bersama saya Amirah Syasha dalam 15 Minit MMTV, edisi 7 Julai 2023. Kita ke berita utama. Misyarat Jemaah Menteri pada minggu hadapan akan menyemak semula skim gaji perkhidmatan awam bagi memastikan penjawat awam menerima gaji dan upah yang setimpal dengan kerja keras mereka. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, syur penelitian semula skim gaji perkhidmatan awam itu dibuat selepas mempertimbangkan tiada kenaikan diberikan bagi suatu tempoh yang agak lama. Anwar yang juga Menteri Keuangan berkata, pertimbangan itu wajar dibuat selepas mengambil kira skim gaji penjawat awam sedia ada ketika ini berada di tahap yang rendah beliau bagaimanapun tidak menetapkan jangka masa khusus bagi perbincangan itu, mahupun peratusan kenaikan yang dijangka diberikan kerana masih di peringkat awal. Menurut Anwar lagi, gaji penjawat awam paling akhir dinilai pada 2013 iaitu 10 tahun yang lalu dan perkara itu telah dikemukakan kepada Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali dan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Dr. Zuki Pli Muhammad. Nur Anwar belia berjanji untuk menaikkan gaji penjawat awam sebaik sahaja ekonomi negara kembali stabil dalam tempoh setahun. Kerajaan meneruskan dana pembiayaan sukuk Felda yang tertangguh sebelum ini dengan peruntukan sebanyak 10 bilion ringgit bagi tempoh 10 tahun. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Kelulusan tersebut sudah pun mendapat persetujuan Jemaah Menteri Kerajaan Perpaduan dengan dana diberikan hampir RM1 bilion ringgit setiap tahun untuk tempoh 10 tahun kepada Felda. Selain itu, Perdana Menteri mengumumkan bahawa kerajaan akan menanggung subsidi diesel sebanyak RM36 juta ringgit bagi penjanaan tenaga dan bekalan air bersih. Dalam pada itu, kerajaan juga akan meluluskan peruntukan RM21 juta ringgit bagi pembinaan pusat hemodialisis untuk kegunaan 2,000 pesakit di kawasan rancangan Felda selain akan menyegerakan pembinaan 283 unit perumahan generasi baharu Felda. Hampir 145,000 lepasan sijil pelajaran Malaysia 2022 ditawarkan tempat melanjutkan pelajaran di institusi pengajian tinggi awam. Para pelajar yang terpilih boleh menyemak status tawaran bermula hari ini sehingga 16 Julai nanti. Bercakap kepada utusan Malaysia, Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Sri Muhammad Khalid Nordin berkata, tawaran itu berdasarkan kekosongan tempat dan penilaian merik atau 60.93% daripada 237,805 pelajar yang layak melalui permohonan kemasukan UPU online. Selepas semakan, Kementerian Pengajian Tinggi menawarkan kepada 144,911 pelajar daripada 239,609 yang memohon untuk melanjutkan pengajian di IPTA di seluruh negara. Tun Dr. Mahathir Mohamad mendakwa segala dakwaan dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim bahawa bekas Perdana Menteri itu mengkayakan anak dan kroni adalah tidak berasas dan tanpa sebarang bukti. Ini kerana walaupun diminta untuk diberikan salinan 21 dokumen yang disebut dalam pembelaannya, Anwar enggan berbuat demikian. Dr. Mahathir berkata demikian dalam jawapan kepada pembelaan Anwar berhubung kes saman fitnah RM150 juta ringgit yang difailkan bekas Ahli Parlimen Langkawi itu terhadap bekas timbalannya. Dalam rit saman dan pernyataan tuntutannya, bekas pengerusi Parti Pejuang Tanah Air itu sebagai plaintif. Mendakwa ucapan Anwar membawa maksud beliau membolot harta untuk keluarga dan kehilangan harta, aset atau saham orang Melayu adalah berkait dengan keluarganya. Dr. Mahathir menegaskan bahawa tidak terdapat sebarang salah guna kuasa arah tindakannya memperkayakan anak-anak beliau Sebaliknya, kesemua hasil perniagaan mereka adalah hasil daripada usaha dan merit syarikat yang dimiliki mereka. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya berbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Seorang ibu tunggal dan teman lelakinya Dideman selama tujuh hari bermula hari ini selepas dipercayai membunuh seorang kanak-kanak lelaki berusia tiga tahun semalam. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Asisten Komisioner Christopher Fatid berkata, kedua-dua suspek yang berusia 24 dan 25 tahun itu ditahan di Unit Forensik Hospital Melaka pada pukul 8 malam tadi, sejurus polis menerima laporan bedah siasat kematian mangsa. Jelasnya sebelum kejadian polis dimaklumkan oleh pegawai perubatan hospital terbabit mengatakan telah menerima seorang kanak-kanak lelaki berusia 3 tahun di zon merah yang dalam keadaan tidak sedarkan diri pada pukul 6.50 pagi. Difahamkan mangsa mengalami kecederaan kepala dan abdomen akibat trauma tumpul iaitu tengkorak dan organ dalam perutnya pecah dipercayai akibat ditendang serta perut ditekan secara agresif oleh suspek lelaki. Dikatakan suspek lelaki bertindak sedemikian selepas berang gara-gara mangsa muntah di atas sofa di rumahnya. Ujarnya, kedua-dua suspek kini disiasat mengikut Seksyen 31, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Kanak-Kanak dan Seksyen 302, Kanun Kesiksaan Kerana Membunuh. Mayat mangsa kesembilan kepala air di Jeram Mawar, Aiputih, Kemaman. Dipercayai Muhammad Fikri Saliman, 24 tahun berjaya ditemukan anggota pasukan mencari dan menyelamat pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintendent Hanyan Ramlan berkata, mayat tersebut ditemukan pada jarak kira-kira 2 km dari lokasi kejadian. Namun pihaknya belum dapat mengesahkan identiti sebenar mayat itu. Hanya berkata mayat mangsa tersebut dibawa ke unit forensik Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu untuk proses pengecaman dan bedah siasat. Dalam kejadian kira-kira pukul 5 hingga 6 petang Sabtu lalu, sembilan sekeluarga dari Felda Lepar Hilir 3, Pahang dan Bakal Menantu, ahli keluarga itu dari Batu Pahat Johor, dihanyutkan kepala air berikutan hujan lebat berlaku. Kita beralih ke berita luar negara. Seorang lelaki yang ditemui selepas dilaporkan hilang oleh ibunya 8 tahun lalu mendakwa dia dikurung oleh wanita itu di rumah mereka. Mangsa berkata ibunya turut memberi dadah dan menderanya secara seksual selama tempoh itu. Media antarabangsa melaporkan, pihak polis menemui Rudy Farias 25 tahun dalam keadaan kusut masai di luar sebuah gereja di Houston. Houston, Texas minggu lalu. Ibunya Jenny Santana melaporkan kehilangan Farias pada 2015 ketika mangsa berusia 17 tahun, tetapi jiran mereka mendakwa bahawa lelaki remaja lelaki itu tidak hilang dan kerap melihatnya di rumah. Selepas Farias hilang, ibunya memberitahu polis dia mengalami kemurungan dan gangguan stres pasca trauma sejak saudara lelakinya meninggal dunia dalam kemalangan motosikal pada 2011. Twitter mengancam untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Meta Platforms susulan pelancaran aplikasi Threads baru-baru ini. Menurut laporan, surat saman tersebut dihantar oleh peguam lantikan Twitter, Alex Spiro kepada Ketua Pegawai Eksekutif Meta, Mark Zuckerberg. Dalam suratnya, Spiro mendakwa Meta telah mengupah bekas kaki tangan Twitter yang memiliki akses kepada rahsia perniagaan aplikasi media sosial itu. Menurut Spiro, sekiranya Twitter mahu menguatkuasakan hak harta inteleknya dengan ketat, ia juga berhak menuntut agar Meta mengambil langkah segera untuk berhenti menggunakan sebarang rahsia perniagaan Twitter atau maklumat rahsia operasi. Bagaimanapun, jurucakap Meta Andy Stone menegaskan, tiada mana-mana kaki tangan kejuteraan Meta yang pernah bekerja di Twitter selain menafikan dakwaan yang dibuat oleh Spiro. Sementara itu pemilik Twitter Elon Musk berkata persaingan adalah baik namun bukan peniruan sebagai respons terhadap isu hak cipta kedua-dua platform tersebut. Pada Rabu lalu aplikasi Threads yang dilancarkan Meta telah berjaya menarik perhatian lebih 30 juta pengguna sekaligus memperlihatkan ancaman kepada Twitter. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Berita Ekonomi Pendapatan transaksi e-dagang negara bagi suku pertama mencatatkan 291,7 bilion ringgit dan menunjukkan pertumbuhan sebanyak 10,4% dari tahun ke tahun dipacu oleh sektor pembuatan dan perkhidmatan. Menurut laporan Jabatan Perangkaan Malaysia, pendapatan e-dagang pada tahun 2022 berjumlah 264,3 bilion ringgit seterusnya meningkat kepada 273.8 bilion ringgit pada suku kedua. Prestasi memberangsangkan ini dapat dikaitkan dengan inisiatif kerajaan antaranya menyediakan gerbang e-dagang serantau melabur dalam syarikat-syarikat e-dagang baharu. Selain itu, menggalakkan inovasi melalui kerjasama dalam pemantauan peraturan serta meningkatkan aksesibiliti komunikasi dan rangkaian jalur lebar. Katanya analisis pendapatan e-dagang mengikut segmen pasaran mendapati segmen pasaran tempatan yang dijana, yang dijana, daripada jualan di Malaysia mencatatkan peningkatan yang ketara sebanyak 25.5% berjumlah 932.7 bilion ringgit pada 2021. Lotus Stores Malaysia Sdn Bhd melaburkan 50 juta ringgit untuk potongan harga lebih daripada 3500 produk runcit berjenama dalam usaha memberi pelanggan lebih nilai ketika membeli-belah. Presiden Lotus Malaysia, Kenneth Chua berkata, pihaknya memahami ramai rakyat di negara ini bergelut dengan kenaikan kos sara hidup, seterusnya mencari kestabilan harga serta harga barangan segar dan runcit yang lebih murah. Antara senarai produk Lotus lebih murah yang luas merangkumi pelbagai barangan kegemaran membeli belah isi rumah di Malaysia seperti beras, pasta, minyak masak, mi segera, sardin, mackerel tin, perasa, rempah, sos, kopi, teh, minuman kordial dan berkarbonat. Kita ke berita sukan skuad hoki negara terus mengaum apabila menewaskan Kelab Western Australia 7-3 dalam aksi ketiga perlawanan persahabatan di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil pagi tadi. Pasukan kendalian Muhammad Amin Rahim dilihat berjaya mempamirkan peningkatan apabila Saiful Syahril kembali menyamakan kedudukan setelah 4 minit kemudian menerusi pukulan sudut penalti sebelum Muhammad Amirul Aiman meletakkan Malaysia di depan pada minit ke-21. Kemudiannya Haris Iskandar dan Muhni masing-masing meledak satu gol pada minit ke-25 dan 28 sebelum Faris Harmizan menjaringkan gol kelima menerusi pukulan penalti strok pada minit ke-34. Akhirwah meledak gol ke-6 pasukan pada minit ke-45 sebelum Saiful Syahril memutamatkan jaringan Malaysia selang dua minit kemudian. Perlawanan persahabatan dengan Western Australia yang menjadi antara medan latihan buat Young Tigers menjelang Piala Remaja Dunia di Kuala Lumpur Disember ini bakal melabuhkan tirainya. Esok dan skuad negara akan cuba untuk melakar kemenangan yang keempat. Paris Saint-Germain PSG mengesahkan kehadiran pengendali import dari Spanyol, Louis Enrique, selaku ketua jurulatih baru selepas menandatangani kontrak rasmi selama dua tahun sehingga penghujung musim 2025. Kehadiran Enrique bagi mengisi kekosongan yang ditinggalkan oleh pengendali sebelumnya, Christopher Galtier, yang dipecat selepas gagal membantu pasukan mencapai prestasi yang diharapkan pada kempen lepas. Dalam pada itu, Enrique mengakui tanggungjawab tersebut agak berat tetapi memberi jaminan bahawa anak buahnya akan dapat mempamerkan corak permainan lebih progresif pada saingan musim depan untuk memburu trofi yang ditawarkan. Enrique dikenali sebagai Enrique dikenali kerana handal dari segi taktikal terutamanya dari segi penguasaan bola ketika membimbing Barcelona dan skuad kebangsaan Sepanyol sebelum ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini saksikan laporan cuaca esok Sabtu 8 Julai 2023. Jangan lupa dapatkan Akbar Utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Amirah Syasha. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.